Apa yang suruh boleh batu hon, tu kan ini aja sih lah, main nau, di tangku, boleh boleh lama ni main nau pun boleh, main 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 pun boleh, Saya bina main nani. Saya bina main nani. Saya main apa bina kabur nani lang nani. Saya bina main nani. Saya apa barang kabur ni. Thank you.
Thank you.
Tuhan yang bersyukur itu, Tuhan yang bersyukur itu, Tuhan. Dia nanti saya nanti.